Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh guys. Selamat pagi. Semoga anda sehat. Semoga kita dimudahkan urusan dunia dan akhirat, dipermudahkan rezeki ya guys. InsyaAllah, amin. Oh, berat sangat tu mendung ke atas tu guys. Dengan angin sepul-sepul begini, alamatnya ambo akan dibasahi hujan pagi ya guys. Okey, selesai sudah kita mulakan solat. Selak-selak Al-Quran sekejap atau selak-selak kitab. Jom kita buka pintu rumah kita, keluar sebentar, beriadah pagi ini, menghirup udara segar. Okay guys, jogging-jogging, walaupun setakat berjalan kaki, sekurang-kurangnya kita berolahraga ya guys. Okay, sejuk ni pagi ni guys. Ada tanda-tanda nak hujan ya. Tengok langit. Tengok langit guys. Gelap ya. Ada ura-ura nak hujan tu guys ya. Mendung kiri kanan, depan belakang atas ya. Tapi kita selalu bersyukur apa saja yang Allah anugerahkan setiap hari awal pagi, sentiasa bersyukur. Tapi yang melihat ke belah sana guys, seperti sudah hujan ya. Dari kejauhan itu ada tanda-tanda sudah hujan. Alhamdulillah. Tidak apa. Kalau tiba-tiba hujan dalam masa seminit dua ini, kita berlari saja. Jangan tunggu hujan lama. Ya. Nanti mengganggu kesihatan kita. Hujan sekarang bukan hujan macam dulu ya. Hujan macam dulu bersih. Apabila di kampung, kita boleh terus minum air hujan. Ataupun tiap malam Jumaat, kita ada air hujan, terus boleh minum ya guys. Untuk terangkan hati. Tapi sekarang tidak. Sebab hujan sekarang mengandungi toksid, mengandungi asid. Ya. Kena tubuh badan kita menjadi sakit, demam, batuk, sesama ya guys. Penatnya naik bukit. Sekarang dah pukul berapa guys? Lagi beberapa minit pukul 7 eh. Tadi yang berjogging sekitar pukul 6.55. Baru 5 minit. Oh, sana gelap guys. Tidak ada gatal kepala ni. Tidak ada tanda-tanda warna cantik di langit ni seperti semalam. Hari ini semua keliling gelap. Gelap kelam. Teruskan juga guys. Ini yang dah pertengahan round ya, pertengahan jalan. Nak patah balik tidak boleh. Kita teruskan saja. InsyaAllah ya. Jangan lupa guys, hari ini zikir kita yang paling mudah ya. Dah sudah terlebih tadi. Astaghfirullahalazim. Astaghfirullahalazim. Astaghfirullahalazim ya. Atau nak panjang, astaghfirullahalazim allazi la ilaha wal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Allah Akbar. Sampui nyawa.
Haba-haba panas di dalam badan dah mula keluar ya guys. Ada ambo dah mula batuk-batuk sekarang guys. Sikit-sikit itu yang kebimbangan tu. Apabila batuk melanda, apa kerja pun tak boleh guys. Nak makan sedap pun tak boleh. Nak solat, nak mengaji ya. Nak sekolah tu tengah solat dia batuk, tidak membatalkan, tapi batuk yang mengeluarkan angin itu yang menyusahkan ya. Allah. Astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya, astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya. Oh, nafas. Okay, kan? Lama yang gelap ya. Dan di sana hujan dah turun dah tu. Penat. Morning. Macam kerja laju apa? Speed laju hari ni. Allah Akbar. Tak boleh tunggu lama. Nak exercise. Dah titis-titis hujan ya. Dah turun ke pipi. Hujan mula turun guys. Kita berehat sebentar kat sini. Okay. Guys, sebelum hujan turun, tadi dah menjadi sikit ya. Kita pendekkan kita punya senaman ataupun kita punya olahraga ataupun kita punya jogging ya guys. Allah. Bila-bila aja masa hujan tu akan turun ya. Alhamdulillah. Kita bersenam gini.
guys. Alhamdulillah guys. Tergesa-gesa. Hujan telah makin turun ya. Allah Akbar. Kita apabila kita melakukan yoga atau senaman ya, kita akan sendawa atas, angin bawah pun keluar ya. Syukur alhamdulillah. Kalau terlampau banyak angin di dalam badan pun tak selesa juga ya, jadi urat-urat saraf itu jadi sakit ya. Ada warga tu tadi satu pusingan saja dia berjoging ya. Tengok gelap sangat. Dah sampai 1,000 lebih ya. Okay guys, ada apa nak cerita pagi ni? Setiap hari ada saja apa tak pandai. Mata tu memandang, melihat dan mendengar, tetapi tak berani nak bercakap. Nanti kata sembang mambang ataupun mengumpat ya. Tapi alhamdulillah semalam petang tengah memasak mendengar anak jiran yang stroke sebelah rumah tu, anak beritahu dia dah balik ya, petang malam, maghrib kot dia balik. Alhamdulillah dia dah ada kat rumah. InsyaAllah hari ni Ambo akan pergi melawat lah. Di hospital selama 2 minggu guys, Ambo tak pergilah. Tapi Ambo menyantuni mak dia kat rumah ya. Oh ada tu warga tu lah. Ambo kata dia tak ada tadi. Kami laju je jalan guys, sebab tak nampak. Bila Ambo sampai ke ujung sana, dia mesti sampai sini. Tapi bila Ambo sampai ujung sana, dia dah tak ada. Ingatkan dia dah balik. Rupanya ada. Laju gila dia punya jalan guys. Alhamdulillah ya. Dan itulah dia. Apabila kita tentang mengenai anak jiran tadi tu, dia tak adalah ada sakit yang teruk, kritikal tak ada, cuma darah tinggi tu biasalah ya. Umur dah 40 lebih memang ada lah, tapi tidaklah tahap berbahaya. Tapi yang membuatkan dia begitu, dia tension, dia stres. Sebab telefon lah guys. Dia dalam kategori golongan dalam kategori OKU lah guys. Selambam begitu ya. Dia lembab sikit. Tapi dia okey, dia bekerja. Dia sekolah ada jam 6 je, tapi dia okey, dia bekerja. Dia membantu mak dia bagi duit kat mak dia ya. Orang macam tu. Tapi itulah, Allah tidak membenarkan dia bekerja, rehatkan diri, rehatkan badan. Masalahnya sekarang tu yang menjadi tanggungjawab mak dia pula nak jaga dia ya. Banyak dugaan yang diterima dia mak dia. Setelah kematian suami ya, setelah anak dia ada yang jatuh motor, dah jadi OKU. Lepas tu yang ni baru ni stroke ya. Semoga memang ahli syurga lah tu mak dia tu ya, ataupun jiran hamba tu. InsyaAllah dia akan jadi ahli syurga. Sebab apa? Bila Allah tu menyayangi seseorang itu,
ingin memilih seorang itu, dia akan dia akan memberi dugaan yang banyak. Sitik-sitik hujan keluar guys. Cucu hamba ni sekolah ke tidak? 7.30 ya. 7.35. Dah gerimis dah guys. Halus-halus. Ya. Okay, hamba dah beransur. Walaupun halus-halus tapi dia lebat juga ni gerimis ni. Ya. Dan pakailah ni guys. Macam orang Eskimo. Okay. Pagi-pagi ni mana nak ngeteh. Hamba rasa cucu pun ni tak sekolah ni kot. Nak jalan laju guys. Makin lama kelebat hujan ya. Allah Akbar. Okay guys, hujan. Alhamdulillah. Dengan angin ni guys. Hamba lalu kat situ tadi tu, badan hamba macam nak ditarik di angin tu ya. 60 kg angin nak tarik guys. Aduh. Itulah ya. Lepas tu dekat sana tu angin pokok mangga tu banyak buah dia guys, dah masak-masak. Bila angin tu jatuh, bila angin tu kuat dia menjatuhkan buah mangga tu. Mula pun tak perasan ada buah mangga atas tu. Ambo tak nampak beberapa orang kerja kontrak yang buat bangunan sebelah sana berlari-lari. Yang akan dikejar oleh immigration. Rupa dia kutip buah mangga tu guys. Buah kelakar je. Ya, apa tengok. Ingat kan immigration kejar ke kan, penatang yang kerja-kerja kat sana tu. Rupa dia masing-masing berebut kutip buah mangga yang jatuh tu. Mangga apple. Bodoh. Okay guys. Ke mana arah tujuan pagi ini? Nak bersarapan di kat rumah ada apa nak buat sarapan? Mi ada, mihun ada. Tengok nasi kalau ada. Rasa tak ada guys. Sebab apa? Tadi masa aku nak tidur, sambal sotong tu ada lagi. Bangun tidur, nak subuh tadi, hamba cariklah sambal sotong tu. Dalam freezer ke, dalam peti ais ke, tak ada. So benda dah habis lah. Ingatkan nak buat masak nasi, nak makan dengan sambal sotong ke, buat telur dadah ke tak ada. So batuk. Aku tengok dulu dah. Bismillahirrahmanirrahim. Hujan dah pula ya. Alhamdulillah. Nak sarapan di mana hujan?
taman ni hanya 1-2 je kedai makan ya, ataupun untuk sarapan pagi. Lebat ya. Walaupun halus-halus tapi dia lebat guys. Pusing-pusing kat taman ni. Jalan kecil, diorang apa ni besar nangka. Jalan kecil, diorang parking kiri kanan ke rumah. So, aku nak parking kat tepi. Okay guys, nampak jauh selapan di taman nampak ni. Dia dengan Milo. Panas ke suam? Terima kasih. Ada gula Makan. Boleh. Mana? Ni. Okey. Nak pun. Makan. Lupa merajuk. Ya, ada.
Makan. Meja luar minum air. Ha? Meja luar basah. Tak banyak sekali. Tambah nak kebun luas dia. Semua dah apply. Yalah. Dah orang dah tahu dah. Hujan tu ramai. Dah tambah situ kan. Memang daripada uyamnya air. Kalau tem pangan uyam besar nanti tak tahu baju ini, tak tahu baju itu lah kalau pecah dia tu. Air daripada genting, pun pergi. Aku gombak. Gombak uji bandar. Lalu gombak genting di selang. Okay, guys, saya sudah selesai di taman sini, taman Nampol. Hujan pun hampir reda ya. Hujan hujan lebat kan. Hujan gerimis-gerimis untuk tapi dia asas. Yang pagi ni bila kena kemasan ya. Oh tu air. Dulu elak berbanjir. Kalau tak buat dulu lah kita buat. Hijau lah. Dalam pasang betul. Masjid. Masjid lah. Awal tu masjid lah. Jauh kan? Yang tanah lah. Mana tu Putra? Di tinggal. Jauh. Ya. Memang dulu sekolah di sini. Naik pula dia. Pasal dulu naik ready jadi bangun memang mana Husin tahu lah. Jadi mana? Jalan ni, jalan query tu lah. Jalan Ancol. Road dia tu kan.
sibuk lah. Tak dia betul je tu. Buang sikit lah. Orang dah tak nak lalu situ. Orang lalu kuat lah. Dari kan. Kalau mula-mula tu jam. Yes, sudah bersarapan di depan taman Ambon ya. Hanya yang simple-simple saja. Bila hujan turun, orang menyerbu kat kedai tu. Kedai tu dah sekecil, tak ada kerusi. Terpaksalah tumpang-tumpang dekat meja-meja orang. Kita seorang kan. Lagi satu, Ambo pun terperanjat jugalah. Warga yang selalu berjogging dengan Ambo tu, lelaki ya, dah kahwin lah. Tadi pun dia ada. Tengok-tengok dia makan dengan wife dia ya. Adalah kucing datang dekat dia guys. Allahuakbar. Itu bercakap jangan menilai orang apabila tengok dia punya kopiah dia pakai ya. Dia memang pakai kopiah lah. Jangan menilai seseorang tu apabila nampak dia bertasbih ya, berzikir ya. Dia pun mencampur jugalah berzikir melalui kaunter tu, menggunakan kaunter ya. Tadi dia makan sama kedai yang sama tadi. Adalah kucing datang guys. Kucing tu kadang-kadang kata ustaz, dia adalah jelmaan dugaan untuk kita, ataupun kadang-kadang kucing itu pembawa rezeki untuk kita. Penyebab bukan kucing itu bagi rezeki, yang bagi rezeki itu Allah Ta'ala Dia ambil kerusi tu guys. Dia hentak-hentaknya dekat dekat kucing tu lari lah guys, takut. Allahuakbar. Aku tengok dia makan dengan wife dia. Wife dia tu berpudah, bernikab. Allahuakbar. Kita tidak boleh menilai seorang itu, walaupun dia ustaz, walaupun dia alim ulama, walaupun dia sentiasa megang tasbih, sentiasa mendengar zikir-zikir di handphone, tapi hati dia kita tidak boleh baca yes. Tadi bukan Ambo nak kata puji diri Ambo. Ambo makan telur, atas telur tu ada fishball, ada telur apa yang carik-carik tu, Ambo bagi kat kucing kat bawah. Berkumpul kucing 2-3 ekor ya. Lepas tu dia pergilah dekat orang yang Ambo kata tadi. Dia ambil kerusi, dia goyang-goyang guys, menghalau kucing. Allahuakbar. Ambo tu terperanjat, kaget. Itulah. Jangan ingat orang yang duduk masjid tu, orang yang selalu pegang Al-Quran itu, orang yang amanah, orang yang baik dan suci hatinya. Berdepan dengan kucing yang kecil, yang comel pun tak boleh menghadapinya ya, dihalau-halau kucing. Kucing tu tak ada apa-apa pun ya. Dia duduk kedai makan, dia memang sentiasa ada makanan kat situ ya. Orang tak habis apa, tuan kedai tu nampak kalau cuci pinggan mangkuk ada ayam-ayam tak habis dalam pinggan, mesti dia kasih kucing kan. Tapi kerana Allah telah mendorong kucing tu datang dekat meja-meja begini-gini, kita harus faham guys. Itu saja. Semoga kita dimudahkan urusan dunia dan akhirat, memudahkan rezeki, memudahkan kesihatan, serta selalu beristiqamah ya. Hidup kita ini bukan selamanya senang, kaya ataupun susah ya. One day kita akan berpusing balik. Hari ini orang tu kaya, orang ini senang, kita miskin. InsyaAllah, walaupun kita tidak kaya di dunia, insyaAllah kita akan kaya di akhirat ya guys. Tapi jaga nilai-nilai murni di dalam hati, tunjukkan nilai-nilai seorang Islam atau Muslim. Okay, itu saja. Kalau anda suka, like, comment, share dan subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin Allahumma amin.
Ya kan? Hamba minta mohon ampun dan maaf jika ada kata-kata kurang elok, kurang enak, kurang adab dan biarab mohon dimaafkan. Bye.